con el abdomen en. La banca de mitad, ¿no? Hai guys, inilah mainan terbaru. Guys, ini mainan terbaru kita. Makcik Kia in the house. Dan ini kawan Makcik Kia. Okay, oh my god, siapa yang tak kenal Makcik Kia ni? Siapa yang tak kenal dia? Dia popular sejak PKP ni, okay? Ada pula kawan membawang. Oh Allah, seorang ajak shopping, seorang ajak buka roket. Oh my god. Good combination of makcik bawang. Oh my god. Ini nombor 3 ini dok nombor 23. Oh my god. So surprise. I never thought see Makcik Kia in Minion. Okay, Makcik Kia jadi Minion. Seriously? What? What happened, Makcik Kia? Hey Mary, you want to know? I want to tahu tak? Ya Allah, saya tak sangka lah. Alah malah, kita nak cakap lah. Allah, Akbar. Eh, kita bukan nak cakap apalah. Alah malah nak cakap. Eh, kita ni tak suka lah. Cakaplah Kia weh, cakap Kia. Kau nak apa Kia? Alah, kita bukan nak cakap. Alah malas kita cakap. Alah malaslah. Alah dah jom kita. Eh, kita bergosiplah. Kita bergosip sini. Okey, apa kaya? Hei, jangan lagi buat kita macam gitu. Tak baik tau. Apa ni Mary? Jangan buat macam gitu. Kita ni bukan nak cakap apa. Tapi kita ni orang tua, kita malah nak cakap sebenarnya. Tapi itulah, budak-budak sama sekarang ni dah kita dah kata. Aduh, hai, saya tak tahulah nak cakap apa ni. Tapi itulah hai, malah nak membawa dengan kau ni Mary. Tapi itulah, apa boleh buat budak-budak sama sekarang ni. Allah, abad. Tapi itulah dia. Apa kita nak cakap tak tahulah. Nak bergosip pun tak tahulah nak cakap apa Mary. Hai, susah saya nak cakap ni. Tapi itulah dia. Hai. Tak apalah, kita sambung esok hari je lah. Okay, bye, saya nak balik. Bye. Saya bukan nak cakap apalah. Saya nak bergosip ni sikit. Sini dengar cakap Makcik Kia ni. Eh, jangan cakap lah Makcik Kia ni. Makcik Kia nak cakap dengan awak sikit ni. Awak tu budak kecil, jangan dengar. Jangan melawan cakap orang tua. Tengok. Oh, cakap Makcik Kia. Cakap Makcik Kia. Makcik Kia tak salah apa-apa pun kat awak. Janganlah buat macam gini. Hormat sikit orang tua. Hormat sikit mana hormat awak ni? Sikit hormat sikit orang tua. Hei, Makcik Kia ni malah nak marah awak ni. Hei, ep. Baru dia tahu siapa Makcik Kia.